Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih. Orang baik, dia tidak akan faham apa masalah ataupun kebaikan orang jahat. Sekali lagi saya ulang. Orang baik, dia tidak akan faham apa masalah orang jahat dan apakah kebaikan orang jahat. Masalah bagi orang jahat ialah terlalu ramai orang baik yang nak buat jahat. Okay. Dan kebaikan orang jahat pula ialah mereka seorang yang disiplin masa, mereka seorang yang kuat bekerja dalam berpasukan. Dan yang paling penting, mereka taat kepada ketua dan menurut perintah. Sebab itu dalam kumpulan gangster, amat jarang sekali untuk kita dengar ahli-ahli kita yang keluar daripada barisan. Mereka takut untuk dikenakan hukuman ataupun tindakan. Berbanding dengan pekerja-pekerja tuan-tuan dan puan-puan, apabila telah diberi latihan dan beri segala macam, mereka akan pergi ke company lain. Okey, apakah peluang kedua? Jika anda masih bernafas, anda mempunyai peluang kedua. Setiap saat dalam kehidupan adalah peluang kedua. Saya tidak membeli idea ataupun meniru mana-mana idea, tetapi saya percaya dengan memberi harapan, kita akan mampu membuat banyak peluang kepada orang lain. Semalam saya mendengar dengan teliti semua perkongsian tokoh-tokoh hebat yang telah dibawa dalam perhimpunan hari ini dan semalam. Dan juga saya berpeluang membaca buku Too Many Bosses, Too Few Leaders, tulisan Mr. Rajiv Peshawaria. Saya mendapat semangat dan tenaga baru semalam. Menerusi buku tersebut, saya berpandangan untuk mencari tujuan anda, anda perlu tahu nilai-nilai anda. Nilai menentukan emosi dan emosi membuat keputusan apa yang anda rasa dan bagaimana anda rasa. Jika anda berasa amat tersentuh dengan mereka yang kekurangan ataupun mereka yang mempunyai segala permasalahan, anda akan membuat keputusan untuk melakukan sesuatu tentang mereka. Sejak hari pertama saya lahir ke dunia ini, saya tidak pernah mendapat nikmat elektrik dan juga nikmat air bersih sehingga saya berumur 16 tahun. 16 tahun, saya hidup berbekalkan air perigi dan juga lampu elektrik. Pada usia 16 tahun, saya dapat rasa nikmat elektrik dan nikmat air bersih apabila saya berada di pusat pemulihan akhlak sekolah hari geni. Maka saya berterima kasih kepada hakim yang telah menjatuhkan hukuman kepada saya. Okay. Dan hakim tersebut ialah yang terlibat mengendalikan kes Dato' Sri Anwar Ibrahim, iaitu Augustine Paul. Okay. Dia telah menjatuhkan hukuman kepada saya, saya dihantar ke sekolah yang geni, maka saya dapatlah nikmat keluar daripada kemiskinan, saya dapat nikmat air dan elektrik. Saya tidak bersekolah tinggi, saya belajar sampai tingkatan 3 sebelum saya melanjutkan pelajaran ke sekolah yang geni atau pintar mahkamah. Okay. Kesalahan saya ialah banyak kesalahan, cuma tidak membunuh. Saya ditangkap adalah kerana saya merompak sebuah bank. Tak payah sebutlah bank mana, iaitu rompakan. Saya tak tahu. Dan hari ini saya berada di bangunan bank negara lah. Okey. Saya melalui proses pemulihan selama 3 tahun di dalam sekolah ini. Banyak ilmu yang saya dapat, banyak value, nilai yang saya perolehi dari sana. Di antara kata-kata daripada cikgu saya ataupun warder saya di dalam penjara, di dalam sekolah itu, ialah apabila hari pertama saya nak keluar daripada sekolah, dia pesan kepada saya, Rizan, tidak akan ada orang di luar sana yang akan suka dengan kau. Kerana 3 tahun kau berada di dalam sekolah ini,
Ibu dan ayah kau tak pernah pun datang melawat. Apakah lagi kawan-kawan, saudara mara. Percayalah, tidak akan ada orang di luar sana yang akan suka dengan lelaki bernama Rizan Hassan. Tetapi percayalah juga bahawa selagi ada bulan dan bintang, selagi ada langit dan bumi, selagi ada denyutan nadi, maka selagi itulah adanya kasih sayang Tuhan kepada engkau. Maka teruskan perjalanan, hadapi segala cabaran dengan passion, dengan nyala rasa yang cukup tinggi. Maka saya melalui kehidupan yang cukup payah di luar sana, saya hilang keluarga dan sebagainya. Saya tidak diterima masyarakat, saya pergi temu duga di 39 buah syarikat dan semuanya menolak saya. Dan saya pun berkata pada diri saya, apakah kesudahan hidup saya ini? Maka saya fikir hanya berbekalkan disiplin saja, maka saya akan boleh menjadi seorang yang berjaya satu hari nanti. Maka dengan itu saya bekerja sebagai seorang tukang sapu sampah, pekerjaan saya yang pertama. Kemudian saya beralih kepada kerjaya sebagai seorang kelainan lori dan akhirnya saya diterima masuk ke sebuah kilang Jepun di Pasir Gudang menjadi seorang operator pengeluaran. Berbekalkan disiplin dan kerana kesungguhan disiplin saya, seorang bangsa Jepun bernama Murata telah mempelawa saya untuk ke Jepun. 4 tahun saya mengikut Murata ke Jepun, bekerja dengan sebuah syarikat elektronik di Jepun, di Osaka. Dan akhirnya, saya percaya bahawa sudah tiba masanya untuk saya membalas balik apa yang telah diberikan oleh Murata kepada saya. Tapi malangnya Murata meninggal dunia. Jadi saya tak sempat nak belikan sesuatu kepada Murata. Tetapi Murata berpesan kepada saya bahawa memberi balik bukan kepada dia, tapi memberilah balik kepada masyarakat. Maka saya mengambil keputusan untuk pulang ke negara tercinta Malaysia dan alhamdulillah destinasi pertama saya adalah di rumah saya. Mak saya menerima saya tetapi malangnya bapa saya telah pun pergi meninggal dunia buat selama-lamanya tanpa saya sempat meminta ampun dan maaf. Tuan-tuan dan puan-puan, saya membina sebuah kolej kemahiran dalam bidang automotif. Sehingga ke hari ini, saya telah berjaya untuk membantu seramai hampir 5,000 orang di kalangan mereka yang tercicir akademik. Yang tercicir dalam bidang akademik, terutama sekali orang yang sama nasibnya seperti saya. Saya mengambil segala masalah sosial, masalah masyarakat untuk saya pikul, saya hadapi, saya selesaikan sendirian tanpa bantuan mana-mana pihak, terutama sekali kerajaan Malaysia. Saya menghadapi cabaran yang cukup besar, terutama dari soal dana, soal tenaga pengajar. Tetapi berbekalkan istiqamah ataupun passion yang ada, saya berjaya melaluinya satu persatu dengan bantuan rakan-rakan yang mempunyai syarikat di Jepun dan juga rakan-rakan Jepun saya yang berada di Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan, akhirnya berbekalkan kesungguhan dan juga semangat yang ada, anak-anak murid saya yang hampir 5,000 orang telah pun mendapat peluang pekerjaan dan akhirnya hari ini mereka pula memberi balik kepada masyarakat. Masa yang diberikan hanya 10 minit. Semalam saya sempat bersama dengan anak-anak murid saya kerana saya tak dapat datang ke jamuan makan malam kerana traffic jam. Satu soalan yang ditanyakan oleh anak murid saya kepada saya semalam ialah semua orang bercakap tentang the creating the better future. Jadi seorang anak murid saya bertanya kepada saya, future, bilakah itu future? Saya terpaku sejenak dan secara spontan saya mengatakan ialah the future is now. Terima kasih.